بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله القائل شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم Wa salatu wa salam ala al-mabu'usi rahmatan lil'alamin al Nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibni Amlillah Wa ala alihi wa sahbih Wa mansar ala nahjihi wa ihtada bihadihi Wa istana bi sunnati la yumiddin amma ba'du Yang dihormati pengurusi Ahli yang kuasa surau An-Najihin Muslimin dan muslimat para jemaah, para pencinta ilmu Pencinta Al-Quran dan juga sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita pada Allah Azza Wajalla pada pagi ini 19 Syaban 1444 bersamaan dengan 12 hari bulan 3 2023 kita dapat berkumpul dalam majlis ilmu di surau An-Najihin ini dalam program menimba ilmu penghayatan tentang Ramadan al-Mubarak ataupun kita panggil fik puasa dan Ramadan. Insya-Allah kita ada dua kertas ni, boleh ambil. Satu dia panggil risalah amal-amal uh, di bulan Ramadan. Satu lagi kita bagi kertas hukum semasa berkaitan dengan puasa. Ha, hukum semasa berkaitan dengan puasa, insya-Allah. Jadi kita bicarua dua perkara inilah. Baiklah para jemaah sekalian, seperti yang telah kita belajar dan kita maklumi bahawa Ramadan bulan yang mulia bulan yang diberkati oleh Allah Azza wa Jalla sehingga sampai peringkat syaitan pun diikat sebab apa diikatnya syaitan sebab Allah nak bagi peluang kita beribadat tiba-tiba syaitan bagi ikat syaitan diikat kita pula tolong jadi pengganti pada syaitan naudzubillah kita pula tulah jati tulah jadi pengganti tok syekh yang yang berpencin yang berehat itu jadi dengan kita belajar ilmu ini insya-Allah kita cuba untuk mencari beberapa tip ataupun persiapan supaya kita dapat melalui Ramadan pada tahun ini insya-Allah dengan kepahaman dengan ilmu dengan maklumat-maklumat yang baik dengan perancangan yang rapi supaya kedatangannya kita tidak rugi. Ha, Ramadan datang kita mari dalam keadaan yang kita bersedia insyaallah. Baik, bila sebut Ramadan Mubarak, kedatangan Ramadan dimulai dengan apa? Dimulai dengan kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Ha, tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok doa tu, nampak tak? Nah ha, cuba kata semua doa ni. Banyak kali dah ajar ni cuma kita nak suruh kali ni biar biar ingat ingat biar kita kena hafal kita boleh lagi baca sampailah Ramadan datang Ramadan mari boleh baca lagi boleh sebab doa kita ni merangkumi sebelum Ramadan dalam Ramadan dan selepas Ramadan ha nah, jawab ikut doa ni Allahumma Allahumma sallimni li Ramadan Wasallim Ramadhan Ali Watasallamhu Tasallamhu. Minni mutaqabbala minni, tak, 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 tak. Nampak lah Boleh baca di Kecil sangat ya. Boleh baca Kalau kecil ambil gambar Ha? biar kuat biar, biar biar nampak jelas. Ha, insyaallah kita nak suruh ingat ni. Siapa tak kena hari ni tak boleh balik. Ha, kita daurah ni biasa apa pandai doa ni kata. Nah, ikut sekali lagi. Allahumma, Allahumma sallimni li Ramadan wa sallim Ramadan li wa tasallamhu Allahumma. minni mutaqabbala. mutaqabbala. Nah, ya Allah sampaikanlah aku ke Ramadan. Nah, ini kita minta sampai Ramadan mana sekaligus sampai dalam keadaan kita panjang umur lah Bila sampai Ramadan tu makna umur kita terpanjang lagi Dan kita minta juga kita sehat walafiat Dapat beramal dengan baik Itu permohonan yang pertama nak sampai ke Ramadan Biasanya imam-imam Dia baca doa setakat sampai ya Wahbal wahbal lirna Ramadan Sampai Ramadan Jadi kita nak nak tambah lagi Bacaan yang kedua tu Wasallim Ramadhanali dan serahkanlah Ramadan kepadaku untuk kita beribadat sebanyaknya dan sebaiknya. Nah, dua kita nak. Ibadat kita ni kita nak dua perkara. Yang pertama kita nak banyak, yang kedua kita nak baik. Kenapa? Apa beza dua tu? Ha, nah, tengok. Kata seorang ulama salaf, nama dia Al-Fudail Ibn Iyad. Ulama salaf salih ni tulis nama dia Al-Fudail Ibn Iyad rahimahullah. Dia kata syarat amalan tu nak jadi baik mesti dua perkara. Syarat kepada amalan kita nak jadi baik kita kena dua perkara. Yang pertama kita kena buat dengan ikhlas. Kita kena buat dengan ikhlas bahawa kedatangan Ramadan tahun ni kita nak ikhlaskan ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kita tak nak buat main-main, tak kata tak apalah. Kalau Ramadan tahun ni tak jadi pun tahun depan mari pula eh mana awak tahu tahun depan dia mari pula kita ada lagi Ramadan insya-Allah mari lagi kalau kalau tak kiamat kita tu ada ke tidak ha, ini ana ana jumpa seorang pergi haji pergi haji dia orang kaya lah nampak macam kaya kaya tu dia kata apa dia kata ustaz ustaz jangan risau dengan saya saya kata saya tak risau semua saya bimbang ha. dia kata kalau saya mari haji tahun ni nak nak tengok-tengok ya -tengok dulu. Oh, nak tengok-tengok dulu. Haji betul-betul nanti saya belajar-belajar saya mari pula. Saya kata tak boleh. Yang pertama ni rukun. Haji yang pertama ini rukun haji. Kenapa main-main pula mau tengok-tengok? Ini yang kita buat yang terbaik. Oh dia kata dia sibuk, busy Dia Malaysia tak sempat pergi kerusuh lah apa. Saya kata tak apa. Haji ni bekerja, melakukan haji bukan membaca haji. Habis ikut yang saya ajar Ta'ak kepada guru insya Allah kita dapat sempurna Maknanya kita nak bila mari Ramadan pun Kita tak boleh Orang panggil lara, leka Kita nak buat yang terbaik Jadi kata di Syekh Fudil Yang pertama sekali ikhlas Ikhlas kepada amalan yang kita nak buat Yang kedua mesti Mutaba'atun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita kena ikut apa yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini kita nak belajar dalam Ramadhan ni apa Nabi buat. Ha, nah, dia panggil sinonimnya hidup Nabi dengan Ramadhan. Kenapa? Tadi kita tadabur ayatul siam sebab Ramadhan ni lah pertabalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jadi Nabi. Permulaan turun ayat Quran pada bulan Ramadhan. 24 Ramadhan mengikut hadis Wasilah Ibn Al-Asqa. Nah, tapi yang masyur tempat kita ni 17 sebab tu kita bercuti Saya kata cuti dua kali ya. Satu tujuh belah, satu dua puluh empat Tak kisahlah mana-mana nak cuti Yang pentingnya ada peluang bila cuti Peluang kita nak tadabur Quran, nak mengaji Quran Baik, maknanya syarat kita nak dapat pahala yang besar ini Yang pertama sekali ikhlas Yang kedua dia panggil Mutaba'atun Nabi Ikut apa yang dibuat oleh Nabi SAW Tak boleh kita suka-suka Main-main kata jangan Permohonan yang ketiga wa tasallamhu minni mutaqabbala ya Allah terimalah segala amal kebajikan yang aku buat di bulan Ramadan dan juga di luar Ramadan. Ingat dah. Boleh baca sekali. Cuba cuba kata sekali. Allah Alhamdulillah. Kira leluh tu. Nah. Kau nak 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 pejam mata sekali baca. Ha <laughs> dah, Macam mana narik di belakang dia ingat dah. Ha ah, bagi-bagi yang tak dapat nota bagi nota. Baik, uh, itu dia panggil alhamdulillah ini peluang untuk kita berdoa banyak-banyak. Tak salah doa yang dibaca oleh imam tu bacalah. Tapi sebagai langkah-langkah yang kita sendiri nak kita nak biar lengkap doa kita sampai ke akhir, sampai ke Allah Taala kabulkan insya-Allah. Adapun persiapan awal seperti yang telah saya senaraikan kepada tuan-tuan daripada awal lagi, Iaitulah kita kena berdamai dengan mana-mana orang agar pembentangan amalan kita tidak tertangguh. Berdamai, semoga amalan kita, pembentangan amalan kita tidak tertangguh. Sebab apa? Sebab kita dah dah berdamai dengan orang-orang yang kita sakit hati yang kita tak setuju tak berlagu angin dia tu kita damaikan. Atau suduk kelahi banyak-banyaklah. Kalau berkelahi atas dunia ni di akhirat tak sudah juga. Setengah orang ni dia bercakap besar. Oh so, dia kata apa? Dia kata ustaz, tak apalah kita jumpa depan Allah nanti. Eh, hey, awak ingat tak ada kerja ke masa tu? Zaman kita hurhara tu cari pasal buat apa? Benda boleh settle atas dunia kenapa nak tunggu di akhirat? Jangan. Jangan bermudah-mudah dengan ayat tu. Di akhirat esok kita sangat susah. Sebab apa susah? Sebab kita bukan senang nak duduk di di akhirat esok dalam keadaan huru-hara, dalam keadaan banyak lagi perkara-perkara yang kita takut. Jadi kalau boleh selesai atas dunia, selesailah. Tak usah duduk cari pasal. Maka kita selesaikan urusan-urusan utama kita yang berkait dengan dunia ini. Supaya apa? Supaya di akhirat kita senang. Supaya masuk bulan Ramadan nanti pun, kita hati kita tidak bergantung banyak dengan pekerjaan dunia. Biar kita boleh tumpukan kepada amalan-amalan yang kita boleh tingkatkan amalan di akhirat nanti insya-Allah. Baiklah itu dia panggil tentang Ramadan. Maka kita mengatakan Ramadan bulan mesra ibadat. Sebab apa Ramadan bulan mesra ibadat? Surau kita ni kira besar ke kecil? Besar. Kalau bulan Ramadan jadi kecil. Ha itu dia. Sebab apa bulan Ramadan jadi kecil? Ramai orang mari. Jadi kita nak kecilkan surau senang ya. Bukan pergi potong skrak tinggal faruh dah. Mari ramai jadi kecil. Ha ni masalah kita surau kita besar apabila dia tak penuh. Ha, semua benda ni kalau kata oh besar ni. Bila? Bila benda tak penuh jadi besar. Kalau sudah penuh jadi kecil. Nah, dia, jadi bulan Ramadan ni bulan surau-surau masjid-masjid semuanya jadi kecil. Sebab ramai orang datang, ramai orang mari tapi kemesraan ibadat itu kalau kita tidak masuk, kita tidak isi, bermakna kita lah di antara orang yang yang rugi. Allah Taala bagi peluang ni kita tak ambil. Allah Taala bagi peluang kita tak gunakan peluang yang begitu besar. Maka dalam ayat puasa tuan-tuan kena tanda. Ayat puasa ni dimula dengan ayat 183 sampai kepada 187. ha, nah, itu dia panggil ayat puasa. Satu tempat ya. Berbeza dengan ayat lain. Tapi ayat solat lagi simple Tuhan tak sebut dalam Quran berapa rekaat Ada sebut? Tak sebut berapa rekaat eh? Maya zuhur, maya subuh, tak ada rekaat Yang ada rekaatnya Nabi kita buat Nabi SAW buat Kemudian Nabi kita bersabda wasallu kama raitu muni usalli. Mu buat seperti aku buat. Tapi dalam bab puasa detail Allah Taala sebut, waktu nak makan uhilalakum lailatul makan pada malam malam-malam boleh berpuasa, malam-malam bulan Ramadan sampai kepada subuh. Jadi detail. Kemudian Allah Taala nyata pulak zinilaallakum tattaqun. Allah nak jadikan kita ni orang bertakwa dengan apa? Dengan berpuasa. Dalam tadabbur kita kepada ayat puasa, tuan-tuan tengok ambil kalau ada musaha terbuka daripada ayat 183 sampai 187, 188, tamaknya ayat puasa diikuti dengan ayatul qital. Ayat peperangan. Ini dipanggil ilmu tadabur. Ulama tadabur kata apa? Kenapa sambil puasa, lepas pada puasa terus berjihad, berperang? Jumpa ayat dalam Quran tu. Ha? Habis ayat puasa 1888, mari ayat peperangan. Sebab apa? Ha, kita menariknya bila ada sebab. Tu. Bila ada sebab. Sebabnya puasa lawan nafsu. Puasa jihad lawan siapa? Lawan nafsu. Nak lawan syaitan? Syaitan pun tak ada. Kena ikat. Yang ada siapa? Nafsu yang ada. Mana kita berlawan dengan nafsu kita? Itu kata orang lawan one by one. Kalau kalah, malu. Betul tak? Kalau tiga lawan satu, kita kalah. Mana aku nak lawan dia tiga? Ini satu seorang. Alah, awak lemah nampak. Ini, ini Allah sabar kita. Bila mari Ramadan eh, Tengok ni Dalam hadis Nabi SAW Nabi kata Iza kan awalu laylatin min syahri Ramadan Sufi dati Bila malam pertama Ramadan datang Syaitan diikat Itu gambar itu ya. Tak tahu syaitan sungguh ke dalamnya tu <laughs> ha, Takut dia tahu, Ustaz tengok syaitan Ustaz <laughs> tu tengok Itu gambar katun tu dia lah. Syaitan lari bila mari Ramadan Maknanya Nabi kata bila mari malam pertama Ramadan sufidati wa maradatul jin. Syaitan-syaitan diikat dan jin-jin yang nakal juga diikat. Ha, dia ada jin hak baik, jin hak baik muslim macam kita ni, ni ada dia ni. Jangan duk kacau dia. Tapi dia jenis sabar, dia tak marah. Orang kutuk dia pun tak apa. Kalau orang lain kutuk, kata saya kena tumbuk tak? Tiba-tiba ustaz duk kutuk jin ni, pa, nampak begini. Kenapa tu? Kena tapakkan jin dah. Hmm. Tak ada lagi kena tampak jin. Kau ada? Belum ada lagi kan? Ha. Maka bila mari awal Ramadan, syaitan diikat, jin yang nakal juga diikat. Jadi kenapa? Maknanya cara ataupun alat mekanisme untuk nak dapat keampunan Allah Taala itu sangat besar. Wa ghulliqat abwaabun nar, pintu-pintu neraka ditutup. Wa futihat abwaabul jannah, pintu syurga dibuka. Jadi pada malam tu, malam Ramadan akan ada malaikat yang menyeru. Ya baghyal khairi aqbil. Wahai orang yang nak kebaikan, sekaranglah musim dia. Itu yang kita nama tadi Ramadan mesra ibadat. Maknanya inilah musim dia. Wa ya baghyal syair aqsir. Wahai orang yang nak buat benda tak baik, berhentilah, cukuplah. Sebelah bulan kamu lara, leka, lalai, eh, nak lagi. Walillahi mutaqo minan nar. Allah Ta'ala senarai orang yang dibebaskan daripada amin neraka وَذَلِكَ كُلِي لَلَيْتِينَ Setiap malam Setiap malam ada senarai orang yang dibebas daripada amin Raka nah, Karena Kerana itulah sebahagian ulama hadis Dia kritik uh, sanat hadis yang Ramadan bagi tiga Yang bagi tiga kan أَوَلُهُ رَحْمَةً وَأَوْسَتُهُ مَغْفِرَةً وَأَخِرُهُ إِتْكُمْ مِنَ النَّارِ Awalnya rahmat Tengahnya keampunan akhirnya pemberat. Tak, hadis ni, hadis ni lebih sahih. Dia kata, setiap malam, adanya senarai orang dibebas daripada api neraka. Setiap malam. Jadi kalau kita nak setiap malam, kita tak keluar senarai kita setiap malam, kalau boleh biarlah 29, 30 malam ni, namun kita keluar, mana senarai-senarai, orang yang dibebas daripada api neraka, kita rasa kitalah orang yang bahagianya, insyaAllah. Jangan main-main senarai ni teruk, kita tahu. Sahabat saya baru pergi. Dia bawa orang pergi nak pergi ke Masjid Aqsa. Sampai di Jordan. Eh. Hey, travel aja tengok nama kau ada sini. Nama-nama blacklist yang tidak dibenarkan masuk ke ke Palestin, Israel sekat. Kata mu cek nama aku dah tak? Ha, mana kita ni kadang-kadang kalau kita nak pergi semak dulu nama kita ada ke tidak? Kalau tidak, ustaz yang bawa tu kena tunggu di Jordan ayat masuk semua. Ha, ada yang pergi keluarga, anak-anak lepas masuk, mak ayah tak boleh masuk. Sebab senarai. Kita kata senarai ini bahaya. Senarai yang buruk inilah Yang kita naknya senarai yang, yang baik. Walillahi utaqa'u minanar. Allah Ta'ala ada senarai orang yang dibebas daripada api neraka pada setiap malam. Allahumma ja'anna min utaqa'u minanar. Di antara doa yang kita kena baca di bulan Ramadan, para jemaah sekalian, doa minta bebas daripada api neraka. Jangan bakhir kita ni. Apa dia bakhir? Bila kita doa, yang pertama sekali kita doa untuk kita. Yang kedua kita doakan untuk ibu bapa kita, mak ayah kita, itu yang kita kena doakan. Nah, kalau dia mati dah dalam dalam kubur, kalau yang masih hidup pun kita doakan dia mati sihat, mati dengan husnul khatimah, termasuk di kalangan senarai yang bebas daripada api neraka. Kita kata itu di antara uh, amalan yang kita nak buat pada bulan yang besar ini. Jadi tadi kita sebut oleh kerana syaitan telah diikat Maradatul jin, jin yang nakal juga telah dibelenggu, Maknanya kita akan berdepan one by one Kita akan berdepan dengan nafsu nah, Tapi nafsu ni Dia telah dididik oleh syaitan Orang panggil dia telah masuk syaitan didik lama dah dia Sebab itulah bila mari Ramadan walaupun bos tak ada Bos tak ada Tapi pengikut-pengikut dia masih setia dengan dia yang menyebabkan tidak berlakunya perkara yang kita harap. Jadi mudah-mudahan insya-Allah dengan kita buat persiapan awal ini kan dengan persiapan awal yang kita buat syaitan tak boleh tidak dapat didik nafsu yang menyebabkan nafsu kita tu duduk di bawah uh, penjagaan yang kita jaga ini insya-Allah. Jadi ini satu gambar kartun tu. Dia kata beza di antara Ramadan orang dulu dengan Ramadan zaman kita hari ini. Ramadhan agak dulu penuh dengan peperangan berjihad pada jalan Allah. Ha, perang. Nabi kita, peperangan yang besar bila berlaku? Peperangan yang besar, Pak Nabi sallallahu alaihi wasallam bila berlaku? Ha, peperangan yang pertama dalam Islam yang yang berlaku bertempur. Bila? Saya kena jawab ni soalan banyak hadiah bawa ha. Macam-macam hadiah ni. Siapa jawab kena beli jawab ha. Ramadan. Tahu Ramadan, tapi peperangan apa yang berlaku? Ah, ha, peperangan Badar. Peperangan Badar ni yang paling besar sekali dalam sejarah kita ni. Badar. Badar ahli panggil Badar Al-Kubra. Badar yang besar kan. Bila berlaku tu? Ramadan. Ramadhan Ramadan yang pertama difardukan puasa, Ramadan tu juga berlaku peperangan. Tahu yang berikutnya. Abu Sufyan datang, Abu Bakar mati dah. Abu Sufyan datang nak serang Madinah. Bila? Bulan Syawal. Mana Ramadan tu sudah ada persiapan. Pergi lagi sampai ke pembukaan kota Mekah. Bila buka kota Mekah? Ramadan tahun yang ke? Buka balik buku sejarah Islam ni. Tahu yang ke? Yang ke-8. Ramadan. Maknanya Ramadan, Ramadan ni bukan bulan tidur. Kita kata oh, boleh puasa ni boleh tidur. Lah, Syahrul amal Syahrul jihad Jadi oleh kerana kita jihad sekarang ni Tak ada lagi tombok-tombok Tak ada lagi pedang Tak ada apa Jihad kita ni dengan Celek mata Buka telinga Baca Quran Tadabur Quran Itulah jihad kita ni Jihadul ilmi Jihad ilmu Jihad ilmu yang kita nak sekarang ni Jihad perang-perang jangan Tak sampai balik rumah Orang ambil tengah jalan Tak Kalau nak pergi jihad Selamat datang Makan free Kat mana? Eh? Maka beri kat mana? Dalam penjara jawab dia awak ha, dia. Maknanya dia tengok dalam gambar dia kata al-an sekarang jihad orang sekarang duduk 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 pegang dengan gerfu ya. Bukannya dengan dengan tombak. Ha, tapi duduk, duduk rebut makanan. Kita pun kadang-kadang saya risau juga bimbang juga tengok. Oh, kita punya syarikat tahun ni nak buat apa ni majlis iftar dengan anak yatim. Anak yatim yang duduk zuhur ya dalam pusat anak yatim senang-senang. Tiba-tiba kita bawa dia pergi hotel besar-besar. Nak sambut, nak buka puasa tu dengan lagu-lagu, dengan makanan yang mewah. Kita merusakkan perasaan budak tu. Baik dia hidup dengan zuhud dia, dengan tahfiz dia, Cukuplah tak usah sudah kacau dia. Ni dia balik mana tu, dah fikir panjang. Aku ni kalau jadi kaya, kalau ayuh aku ada, kalau banyak benda akan kalau. Sebab persepsi dia telah lari. Baik kau nak bagi banyak mana, Oh, peruntukkan saya sepuluh ribu. Bawa ke dia. Sepuluh ribu. Beli makanan seperti yang dia makan. Yang lebih-lebih lagi untuk dia makan sepanjang bulan Ramadan. Habis Ramadan kita beli baju gaya. Lebih baik daripada kita untuk bawa dia pergi tempat-tempat yang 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 tak biasa. Yang boleh mengubah perasaan dia. Dan dalam pada kita. Oh, dia kata dia nak rasa juga. Bukan masa dia. Sekarang ini masa pendidikan. Masa kita kita ajar budak-budak ni. Baiklah. Itu masih-masih lah Ah, tengok ni. Saya senaraikan di sini secara ringkas Peperangan besar yang berlaku dalam Ramadan Badar tahun yang kedua Persiapan Perang Panri Khandak tahun yang kelima Fathu Makkah 8 Fathul Andalus 91 Hijrah Balatus Syahadat 114 Al-Amuriyah yang dipimpin oleh Mu'tasim Yang jadi masyur dalam buku sejarah Wa Mu'tasimah tahun 233 223 Ainul Jalut 658 uh, jadi peperangan yang berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dia panggil ghazwah sebanyak 26 ada riwayat kata 27 kali sariyah sariyah ni peperangan yang Nabi tak hadir Nabi hantar sahabat 38 kali jumlah dalam masa 10 tahun 10 tahun Nabi kita duduk di Madinah di antara 64 hingga 65 peperangan bermakna setiap tahun lebih daripada enam kali. Apa apa kita nak kata? Kita masih lagi ada peluang untuk rehat-rehat. Ada lagi peluang untuk relax-relax. Kita kata tak mungkin nak berrelax lagi sebab apa? Sebab Nabi kita bekerja, Nabi kita berjihad, tiba-tiba kita nak ambil rehat, kita mengatakan itu tidak kena dengan dengan masa. Maka itu yang dikatakan bulan puasa, bulan ibadat, Bukannya bulan pesta makanan yang kita duk berpesta sekarang ni Ini Sekarang ni orang tapak-tapak bazar dah habis dah orang booking nah, Ada setengah ni berperang kerana nak cari tapak bazar Kita hari ni sibukkan tapak masjid Tapak Ramadan, tapak apa yang kita nak buat Sebab ini yang kita nak para jemaah sekalian itu utamakan dia Bulan Ramadan, bulan ibadat Baiklah Sejarah puasa panjang jadi kita dah sebut banyak kali dah. Cuma anak-anak ambil di sini, yaitulah tentang uh, hukum puasa. Sebab kita tak bincang banyak lagi tentang akhmu bila kita sebut ramadan tu apa yang kita nak buat insya Allah. Baik sebelum kita begini kepada beberapa perkara yang utama yang perlu kita ambil perhatian dalam perbincangan kita ini, yaitulah tentang amalan-amalan yang patut kita lakukan pada bulan Ramadan yang yang besar yang kita kena buat ni. Tengok dalam senarai ini dalam uh, risalah puasa ni kita dah sebut ada sembilan ataupun sepuluh perkara yang patut kita kena buat, kita kena bincangkan di dalam musim yang besar ini. Nah, di antaranya yang pertama sekali bila mari Ramadan Iaitulah kata Nabi SAW Mengkama Ramadhan iman dan wahdi saban Yang pertama sekali tentulah puasa kan Kalau orang tanya kita Amalan apakah yang paling baik di bulan Ramadhan Amalan apa? Eh? Puasa lah sebab nama dia pun boleh puasa Nah, Kena ingat dia punya jawapan tu tak usah duduk mikir banyak Tak usah buka kitab pun nah, Nama apa ni? Bulan Ramadhan Bulan puasa Jadi amalan terbaik bulan? Puasa sebab perdu puasa tu dalam bulan Ramadan. Dia kata solat lebih baik. Eh solat tu sepanjang tahun, sepanjang hari. Ha, eh? ha, itu baik. Sama juga bila orang teka-teki. Teka-teki ni menarik juga sebenarnya. Dia kata tahun hijrah yang pertama. Apakah amalan yang paling besar Nabi kita buat? Apa dia pula? Hijrah. Hijrah. Ha, pandai ada tu. Ni orang dengar dua kali. Nak buat jawapan kemas saja dah. Hijrah yang paling utama sekali sebab nama dia pun permulaan hijrah. Jadi Ramadan ni amalan besar yang paling utama sekali Iaitulah berpuasa Ramadan. Sebab dia rukun termasuk daripada ruknun min arkanil Islam. Salah satu daripada rukun Islam iaitu lah berpuasa pada bulan Ramadan maka puasalah yang ibadat yang paling baik. Kemudian bila sebut berpuasa siang hari puasa. Malam kita nak buat apa? Malam kita kena berdiri dia panggil qiyam Ramadan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa dia berdiri puasa pada bulan Ramadhan berdiri maknanya beribadat pada malam Ramadhan dalam keadaan beriman dan mengharapkan pahala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Allah Taala ampunkan dosa-dosa dia lepas. Hadis ini sahih dalam Bukhari Muslim. Tuan-tuan dan puan-puan, tuan tuan dan puan puan Cukup dah kata dengan hadis ni untuk nak motivasi kita terawih. Cukup dah. Kau tak cukup lagi. Cukup dah hadis sahih ni. Tapi kenapa yang ni lebih lebih popular disebarkan? Iaitulah hadis kelebihan puas uh, terawih setiap malam. Tapi saya ingat tak ada dah sekarang dah. Oh kalau dulu bulan Ramadan ni orang potong siap dah. Lekak di dinding masjid, di surau, kelebihan semayang terawih malam pertama, Malam yang kedua, malam yang ketiga, malam yang keenam kita silap. Lebih baik daripada berapa orang Nabi tahu. Dengan terawih ni. Lebih baik daripada Nabi. Kita kata mana boleh. Karena itulah hadis solat terawih setiap malam itu. Tidak ada sama sekali dari kitab-kitab ahli sunnah yang muktabar. Bahkan sumber ini tidak diketahui daripada mana sumbernya. Maka itu dia panggil hadis palsu. Hadis rekaan. Oh dia kata apa salahnya Ustaz. Kita reka nak suruh orang ibadat. Ha, tak boleh. Atas nama Nabi Kita kalau orang tipu atas nama kita Setuju tak? Ha? Kita ni pengurusi surau Tiba-tiba orang war-warkan Tulis keluar whatsapp dalam grup Pengurusi surau dengan ini Menyeput semua tuan-tuan ke rumah dia tengah hari ni Makan nasi, mana agak? Mengamuk dia pengurusi Gila mana dia teman kacau dia guna, guna nama aku ni Bagaimana kita nak war-warkan Atas nama Nabi SAW Dengan perkara yang Nabi tak sebut perkara yang tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita kata ini sangat berbahaya sangat besar kedudukannya sebab apa sebab berbahaya kerana kita tipu atas nama Nabi ada orang mereka-mereka hadir plus dia kata apa kami bukan menipu kepada Nabi kami menipu untuk Nabi ah ulama hadir kata tipu apa pun asal kata tipu tipulah tak boleh pakai ya. satu lagi motivasi motivasi ini penting iaitu siapa ya satu malam ni di hadis dalam dalam risalah ni ada. Satu malam Nabi kita solat solat tarawih, solat solat qiyam Ramadan, zaman Nabi tak ada nama tarawih lagi. Tengok perkara yang ketiga tu. Dalam perkara yang ketiga, Nabi kita solat qiyam Ramadan sampai separuh malam. Bila mari separuh malam, sahabat-sahabat mari komplain. Ha dengar ni tuan-tuan. Zaman Nabi ada dah komplain buat terawih ni. Zaman kita ni ada komplain tak? Kalau solat lama sangat, oh dia kata imam ni warok lah, mentah dia hafal Quran yang baca panjang. Oh, letih kita tak? Orang dulu komplain macam mana? Dia kata, Ya Rasulullah, lambat lagi nak sahur. Boleh tak kalau Rasulullah solat terus sampai ke sahur? Hey, kalau saya imam, naik semangat juga tak? Makmu nak solat ibadat ni macam kita ni malas sangat. Mari sambung. Nabi SAW dia kenal Umat dia ni ada orang lemah Ada orang kuat Ada orang tak larat Ada orang malah macam sampai kita hari ni Maka Nabi kita bagi bonus Dia kata apa? Innahu man al imami hatta yang sarif Kutibalahu qiyamu laylatin Siapa dia berdiri Qiyam Ramadan Ataupun bahasa kita sekarang ni Berdiri bertrawih Bersama dengan imam Ditulis baginya pahala qiyamu jadi kalau tuan-tuan lari tengah jalan, rugi ke tak rugi? Rugi besar. Orang Sarawak eh. beza di antara orang yang tunggu sampai sudah dengan orang lari sepanjang paruh jalan tu banyak mana yang beza? Mungkin setengah jam. Tak habis lagi. Mana kalau pergi nak makan di di kedai makan tu pun tak sempat lagi makan dan sampai orang masjid dah selesai dah. Alhamdulillah. Yang tunggu sampai sudah boleh bonus pahala dia qiyamul sampai sampai cerah. Yang lari tengah jalan, dia check out awal. Disconnect kata orang tak. Jadi pahala dia setakat hati. Boleh bukan tak boleh pahala. Saya tak setuju dengan pandangan yang mengatakan siapa dia solat terawih. Empat rekaat bukan terawih. Lapan rekaat bukan terawih. Dua puluh bagi terawih. Tak. Semua qiyam Ramadan. Kita kena ingat. Qiyam Ramadan maknanya terawih lah tu. Bermula bila? Selepas solat insya. Selepas ba'diah insya. Ha, nah, ni ramai juga ni. Dia tunggu ni. Lepas maya isa dia relax Sana buah-buah Bila orang terawih baru bangun Bila Pakis Ba'diah isa Kena buat Selepas tu barulah Baru datang Terawih ha, dia, dia, dia dia kira, kira Tak sekali Jamuk-jamuk lalu Jamuk lalu Terawih sekali dengan, Itu lain Ni cadangan yang terbaik lagi dengar dah Kau tak dengar lagi Idea bad, bagus lah. Dia panggil idea hebat. Dia kata apa? Dia kata boleh tak kalau kita solat, kita buka puasa di masjid. Dan kemudian terus je kita solat terawih. Ha, ah, lagi sedap. Ah. Saya kata idea awak ni memang bernah sungguh. Idea awak ni bernah sungguh. Tapi tak betul. Sebab semua semua perkara tu ada waktu dia. Ada waktu. Masuk waktu terawih ni bila? Selepas solat insya. Selepas solat insya. Ada juga orang tanya soalan Sambil-sambil kita menjawab soalan tu kita sudah lalu dah Nak tunggu tuan-tuan yang jawab tanya soalan Lepas ni boleh tanya soalan insya Allah. Dia kata kalau kita musafir Kita jamak solat Maghrib dengan Isya jamak takedim Boleh tak kita terawih lepas pada tu? boleh ke tadi? Ya? Boleh ke tak boleh? Jawab dua ya, boleh tak boleh? Itu je. Ha. Eh? Boleh lah sebab dia salah isya dah. Nah, itu dia kira untuk orang yang musafir. Untuk orang yang bermusafir. Orang yang tak musafir yang dia buat. Baiklah. Di antara fiqh yang kita kena kena apa ni kena jaga pada bulan Ramadan ni dipanggil projek mega mampu milik pada jemaah sekalian kita kena jaga uh, bacaan-bacaan al-Quran yang kita kena buat alhamdulillah ada senarai pendek yang kita cuba usahakan kalau kita rasa tahun ni aku nak khatam sekali Ataupun nak khatam dua kali Atau nak khatam tiga kali ha, nah, Ni formula-formula yang dibuat oleh Sebahagian pendakwah ni dia tunjuk formula khatam Quran Satu, dua, tiga kali Boleh buat Hoi tak apa Ustaz Saya pergi tadaruh kat masjid lah senang Pergi tadaruh kat masjid Itu hari pergi, kalau hari tak pergi tak ada ke tidak kita? Tak ada. Pakai tak baca Quran. Ha, kita kena letak kita sendiri yang kita kena letak dia punya target, dia punya bajet. Aku insya-Allah tuan-tuan letaklah ha, boleh sekali dulu sekali. Letak sekali dulu. Hai dia kata lemah semangat Abu Anas tu. Kita nak tiga kali dia suruh sekali. Saya takut sekali pun tak lepas ni. Ha, jadi kita letak dulu target yang rendah. Yang tapi kita kalau kata orang kalau orang buat strategi dia kena ambil yang tinggi mungkin berdapat separuh baru-baru hebat ini dia panggil cara-cara nak khatam Quran uh, sekali dua kali tiga kali insya-Allah kata insya-Allah boleh buat jadi bulan al-Quran bulan Ramadan dipanggil Syahrul Quran maka kita kena jaga juga dalam ibadat kita se sepanjang Ramadan ini projek mega mampu milik yang saya war-warkan kepada tuan-tuan dia panggil solat sunat rawatib tu Salat sunat rawatib qabliyah ba'diyah ba isya ba'diyah ba tu kena jaga yang tu ya jangan tak jaga kemudian di antara fekoh puasa yang kita kena besar iaitu puasa anggota anggota kita ni banyak yang kita duk puasa hari ni makan minum tu jaga dah tak? makan minum tu kita jaga ni tengok dalam kertas kita ni kita dah letak uh, senarai rukun puasa Rukun puasa asal-asalnya membatalkan puasa semua ada situ supaya tuan-tuan boleh boleh apa ni boleh tengok apa yang patut kita kena lakukan. Jadi di antara puasa yang kita kena puasa betul-betul jaga dia panggil puasa anggota menjaga perkataan tutur kata bicara dengan mulut ataupun dengan tangan. Sekarang ni orang banyak bicara dengan mulut ke dengan tangan ramai kita hari ni eh? Tangan. tangan eh? Ha. boleh kata sepakat tak orang berbicara sekarang dengan tangan mulut tak cakap pun tapi duk share sana sini duk tulis sana sini kita mengatakan semua yang kita buat dengan tangan ke dengan kaki ke dengan apa semua itu dikira bersalah di hadapan Allah Azza wa Jalla tidak mudah Aja kata Ayah, tak apa saya tak cakap mulut pun ha. ustaz kata dalam hadis kata jaga lidah lidah kita tetap cakap tapi tangan kita bercakap. Kita kata sama yang tu. Jadi walaupun waktu kita puasa, kita kena jaga apa-apa yang tidak boleh yang boleh menyebabkan hilangnya pahala puasa kita jangan sekali-kali. Maka kesimpulan antara isu terbesar yang patut diberikan fokus dan perhatian dalam bulan Ramadan ni ialah puasa itu asas. Tadi kita dah bincang dah. Kemudian masalah al-Quran Al-Quran dan juga Qiyamul Layl Iaitulah Qiyam Ramadhan Ini dua peluang yang besar Jadi Al-Quran ni Kita nak baca tadi kita dah, ada senaraikan uh, Beberapa perkara yang kita kena buat Iaitu Berapa kali kita nak khatam Cuma timbul lagi soalan Sebahagian daripada Ali yang tak kuasa masjid ni dia tanya Dia kata Ustaz mana baik Kita tak darus Tak darus baca ya dengan kita tadabur Quran Payah nak jawab macam tu nah, Jadi kita kena kata Dua-dua baik Tetama sekali di bulan Ramadan Fokus kepada baca tu Banyak sikit Tengok dalam, dalam, dalam buku cerita kita ni Risalah ni Saya letak cerita yang dirukir oleh Ibn Rajab Dia kata Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala Imam Syafi'i Dia khatam Quran 60 kali bulan Ramadan Ha, saya nak tanya tuan tuan logik tak logik 60 kali ni? Kau tak logik, tak cukup. Ni ahli matematik lah kau ni. 60 kali khatam Quran, sehari siang sekali, malam sekali. Logik ke tak logik? Ha? Macam mana logik? Ya? Yeah? Laju. Ha. Bagi orang hafal logik. Tapi kalau orang tak hafal, saya tanya orang tua, tua Pak Cik baca Quran satu juzuk berapa minit? Dia kata di antara satu jam 40 minit. 45 hingga ah oh, ni tak logik ah. Baru-baru satu hari baru 24 jam baru ada 24 juzuk itu pun tak masuk yang lain. Lah. Orang yang orang hafal Quran di antara 10 hingga 15 je. 10 hingga 15 minit ya dia baca Quran. Ini eh, logik lah. Satu jam boleh berapa? Boleh 6 juzuk atau 5 juzuk. 6 jam khatam lah apa tidak jadi masalah kita yang masalah ni hok tak hok baca tak ah ha, itu mana ni nah maka kita fokus itu kemudian qiyamul lail iaitu jangan lupa kita berdiri malam dengan apa dengan dengan tahajud dengan baca Quran dengan dengan apa kita sebut tadi terawih dan tambah lagi lah oh, kita maya tahajud baik di antara adab yang perlu kita jaga Iaitulah segera berbuka puasa. Ha ni saya tak bimbang ha, ni. Bab segera berbuka puasa ni sepakat dah. Ha. cuma nak buka puasa full ataupun buka separuh dulu. Ha, biasanya yang surau anjur ni, masjid anjur dah. Dia kata kalau kita buka makan dulu kurma, kemudian minum air. Jadi yang boleh pahalanya yang bagi kurma boleh meraih pahala orang buka puasa yang bagi nasi lepas solat nanti tak dapat dapat atau tak dapat ha, jadi bimbang oh kena makan dulu kita kena makan full dulu sebab takutnya kalau lah orang yang bagi buka puasa tu dengan tamah dia saja yang dapat pahala man fattara sa'iman jadi rugi lah kita kita kata itu salah faham man fattara sa'iman itu maknanya dipanggil wajbah kamilah satu sarapan satu makanan yang cukup dengan makan yang mengenyangkan ha, barulah betul. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan kita buat majlis makan buka puasa, kita makan kurma, makan tamar dulu, kemudian minum air sembunyi solat, lepas solat baru kita makan nasi, pahala sama yang pendapat. Ha, cuma kalau lah, kalau lah supaya tidak menimbulkan kecurigaan kepada sebahagian jemaah ni, kita satukan duit derma. Kalau dia tak, oh saya saya punya pajak nak keluar saja. Jadi dia dia yang dapat ya untuk orang buka puasa yang pertama tu. jadi ha, kita kan tak main duit. Bagi tabuk masuk dalam tabuk ayat Ramadan, kita beli tama bersama. Bukan atas nama individu. Itu lebih harmoni, lebih tenang. Ha, setiap hari kita dapat pahala. Setiap hari boleh pahala. Dak saya nak tajuk penuh hari ni saya. Esok dia, nanti hari ni. Orang kampung pun ada pengalaman juga dia. Tahu lepas pak cik ni. Ala nasi kerabu dan nasi nasi lemak yang eh, buka puasa dah. Ha, nah, kalau ianya ya ni, oh jangan main ni. Nasi minyak lagi, biryani lagi, nasi kambing lagi. Ah, ha, jadi menimbulkan orang panggil perbezaan kasta pula dalam dalam menu buka puasa kita kata lebih harmoni, lebih baik kita satukan duit, kita buat tapa nama. Nama siapa? Semua penderma setiap hari dapat pahala lagi. Ya baik. Hmm. Jadi tentang buka puasa kita tak bimbang cuma yang sunnahnya kita nak buka puasa ni dengan apa? Yang utama sekali Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia akan buka puasa dengan rutab. Kenal rutab? Anak rasa tamar yang bertangkai tu yang yang mari daripada Morocco apa nama tu kan? Hak oh, takar tu dalam, dalam kotak tu ha, Itu pun rutak dia tu, dia, dia tak kering Basah lembut lagi dia tu Sebab tu kalau kita tak tak dalam peti lama dia masam Betul tak? Dia beza di antara rutak Rutak ni hak, hak separuh masak yang masak lembek tu Dengan tamar Tamar tu yang sudah dikeringkan, itu nama dia tamar Kurma ha, Itu yang hak kering tu, kurma Jadi yang pertama, first kelahnya Kalau kita boleh buka puasa dengan rutak Kalau tak ada rutak, dengan tamar kalau tak ada dua-dua minum air. Itu yang tertib sunnah. Kita tak ada tak ada dua-dua. Tak apa, kuih banyak. Nah, ada ke kuih masuk? Jawabnya nah tengok ni hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata qala iza aftar ahlukum falyufti ala tamrin. Kalau kita nak buka puasa kita buka puasa dengan buah kurma. Fa yajid, kalau tak jumpa falyuftir ala ma. Kita puasa buka puasa dengan air. Nanti kita ambil air bismillah kita minumnya. Tak ada udah kurma, ni kurma tak ada lagi ni ada air. Kita minum air saja Bismillah Jadi boleh ha. Ada riwayat lain kata Elok kita buka dengan Dengan uh, rutab Dengan rutab Baik Dia ada dua Doa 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 berbuka puasa Dengan doa sebelum berbuka Doa sebelum berbuka selagi tak buka 5 minit, 10 minit, setengah jam nak buka puasa, kita tumpukan doa kita untuk kita, untuk keluarga kita, untuk muslimin dan muslimat, banyak doa. Bila dah masuk azan, tak ada lagi doa. Itu waktu makan. Bismillah. Kita makan dulu. Setelah makan, kerumah ke, minum air ke, makan kuih ke, barulah kita baca doa ni. Doa yang selalu kita baca apa dia doa? siapa dia ingat doa ni? Kalau tanya budak-budak di pasti mesti dia ingat. Allahumma lakasomtu. Ya. Ha? ha? ingat lagi. Ha, itu, itu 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 satu doa. Doa tu walaupun riwayat dia lemah, Taif. Tapi untuk nak berdoa tidaklah jadi satu kesalahan. Cuma ada satu lagi doa lain nabi kita baca. Tengok ikut ni. Baca yang dekat dinding, dekat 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 skrin tu. Coba coba kata. Zahabaz zama'u wa btallatil uruq wa ajru insyaallah. Nah, insya hapa molek ni? Dia tidak tak baca dah. Dia lepas dia kenyang, relax ya. tamu lagi kalau kita so buka berbuka puasa di rumah lah. Hei, cepat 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 nak pergi masjid pula nak salat maghrib. Ha, tak ingat nak baca doa. Ingat. Doa ni kena ingat. Ambil lekat dekat dinding dekat tempat kita makan di meja makan tu zahabaz zama'u wabtallatil uruq wasabatal ajru insyaallah ha cantik maknanya hilanglah dahaga basah dah orak-orak dengan air air dengan makanan dapatlah pahala insyaallah ini doa yang maksur dan diriwayatkan oleh Abu Daud dengan sanad yang baik ha, maka kita baca doa Oh tak ingat ni baca hak lama dulu tak apalah. Yang penting tambah doa lagi, boleh lagi tambah doa lain. Doa untuk kita, doa untuk keluarga boleh boleh tambah. Nah, tapi waktu ni bukan waktu nak berdoa sangat sebab masa kita terhad. Kita nak pergi masjid, jadi kita baca doa yang ringkas-ringkas. Maka di antara perkara yang dianjurkan bulan Ramadhan ni menjamu orang yang berbuka puasa. Ha sekarang ni payah nak jamu buka puasa. Nak nak ajak pergi rumah kita sibuk. Tak ada apa Pergi hantar je makanan ke rumah orang miskin Pergi berah ke Bawa ayam ke, bawa telur ke, bawa apa daging bawa. Yang penting kita beri makanan biar dia buat Pun jadi buka, jadi fattah rasa iman Hantar buah kerumah, buah tamar Boleh dia ya pergi Ataupun masjid yang menganjurkan, kita bagi ke masjid Jadi semua tu peluang-peluang yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita Untuk apa? Untuk kita ambil pahala orang yang berbuka puasa Sebagaimana yang disebut oleh dalam Nabi sallallahu alaihi wasallam dan di antara sunat juga semasa berpuasa jangan lupa bersahur. Ha, sahur ni kena lewat. Dia beza dengan buka puasa. Buka puasa kena cepat, sahur kena lambat. Cepat pun kena masuk waktu. Jangan pula buka puasa tak masuk waktu. Oh, tak kata sunat. <tum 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 awak ni cakap dia betul lah. Tak. Bila masuk waktu bagi kita buka puasa. Tak masuk waktu nak buka puasa macam mana? Sahur kena lewat. Lewat pun jangan sampai lebih pada hak lah. Macam uh, di tempat kita ni Biasanya dalam uh, Dalam takwim Nanti Ramadan ni keluar lah tak? Dia panggil imsak Imsakiyah 10 minit tak boleh makan Betul ke tak boleh makan 10 minit tu Tak boleh makan dah Boleh lagi Cuma imbarat kita bawa kereta ni lapu kuning ha, Yang yang imsak tu Macam lapu kuning kan Boleh perih lagi tak boleh lagi Merah baru tak boleh pergi Ha, eh? nah, Jadi kita pun bila dah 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 lampu kuning dah ni Orang dah 10 minit nak azan Berhentilah pergi gosok gigi Minum-minum air yang lekat-lekat tu Yang nak makan ubat, makan ubat nah, Jadi kalau kita nak bersih Sebab kalau orang azan baru berhenti makan Nanti bila kita nak pergi masjid pula ha, nah, Jadi kita berhenti awal 10 minit Tidaklah Kalau orang baru bangun, bangun tidur Boleh makan Boleh makan Ha, saya bagi ibarat analogi yang paling mudah sekali. Imsakiyah itu iaitulah apa dia? Lampu kuning. Lampu kuning dekat traffic light Boleh pergi lagi. Ha, kita lihat Putera Jaya ni merah boleh pergi juga. Ada orang kata boleh pergi juga merah dia. Kalau tak ada orang. Betul. Peraturan kau satu sendiri. Mazhab sendiri. Ha. Eh? Ha? Rekos sendiri. Jangan. Oh kan bahaya kena saman. Atau kena langgar orang. Ha, baiklah. Di antara perkara-perkara yang patut kita buat lagi, sunat-sunat semasa berpuasa, beribadat banyak dan berbuat kebajikan yang banyak. Apa saja kebajikan yang kita boleh buat, sedekah, membantu bagi pertolongan, bagi orang yang apa saja yang susah, kita buat kerana inilah peluang yang besar. Nabi kita dalam hadis, kata di para hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi kita ni seorang yang pemurah. Kan ajwadun nas. Seorang yang sangat pemurah, lebih murah lagi apabila bala ekak turun uh, mudarat til Quran kita hari ni alhamdulillah muslimin lebih-lebih bagi Muslim, muslimat muslimat tu kuat sangat tadarus Quran. Tapi mari lalu tabung derma senyap tak tahu. Ha ah, dia panggil tidak rih musalah. Jadi rih musalah ni kena kuat, kena kencang sebagaimana kita kuat baca Quran, derma pun kena kuat juga. Baik. Jadi sedekah tu kena banyak. Tadi kiam Ramadan kita dah jumpa Kemudian timbul lagi beberapa perkara tentang hukum puasa yang kita nak belajar sikit. Kan? InsyaAllah. Tengok dalam kertas saya bagi tu. Dia panggil risalah hukum semasa berkenaan dengan puasa. Kita dah sebut di sini iaitu tentang perkara-perkara yang menjadi asas kepada uh, rukun puasa kita ni ada berapa? Berapa rukun puasa? Neh? Ha, sudah. Tak ada jawapan ni. Rukun puasa dua oh, ya. Yang pertama niat. Bila kita nak niat? Kita nak niat tu bila? Malam. malam. Ha, sebab apa kena niat malam? Tak boleh niat pagi. Untuk puasa untuk puasa pardu mesti niat malam, tak boleh niat pagi. Kenapa? Sebab kena niat lah. Tahu dia jawab lah. Tahu itu bukan jawapan itu. Itu jawab itu kerah kepala nama dia. <coughs> Sebab puasa fardu ni mesti penuh. Daripada subuh sampai maghrib kena penuh. Full. Maknanya kita kena niat malam tu lagi. Ha, kena niat malam lagi. Ada pun puasa sunat tak apa niat pagi. Contohnya pagi ni saya belum minum air lagi. Belum makan lagi. Belum sarapan. Ah ha, malah eh. Nak keluar ni hari pula hujan. Ha, sejuk, Ah ha, niat puasa, boleh. Dalam pasal syafi'i syafi kata, sebelum zuhur. Sampai ke zuhur, boleh lagi niat. Mak, tapi kita boleh pahala setakat niat tu lah. Maknanya kalau daripada pukul 10 tadi, sampai ke maghrib berapa jam? 8 jam? 9 jam? Boleh pahala setakat 9 jam. Tapi puasa wajib lah, mesti full. Pagi, subuh, sampai maghrib. Kerana itu, itu hikmat dia, Allah Ta'ala perluahkan masa kita niat puasa itu daripada maghrib sampai ke subuh. Tak asal. Contohnya kita sudah, kita selat, selepas solat maghrib malam ni, eh tengah solat. Tengah solat tu, Allahu Akbar, tengah dalam hati kita ke puasa esok. Jadi itu. Ha, mudah ya dia. Bayangkan kalau niat puasa seperti niat solat, sekali kata kebiratul ihram, berapa ramai orang tak sah puasa? Kena tunggu ni. Kenapa? Tunggu nak niat ni. Bunyi azan masjid Allahu Akbar. Kita pun awal itu sama gadin. Pun agak. Ha. Susah, susah. Payah ke senang? Payah. Oh, kelam kabut Begini senyap belakang kat apa. Tunggu tunggu azan, tunggu azan nak niat, nak niat. Allah Taala Maha Kaya. Asal ke kamu niat pada waktu malam? Ayu juz'in minal laili. Mana-mana juz' malam tak daripada solat daripada maghrib ni sampai ke subuh jadi itu niat niat agak mana niat adalah hati saja aku puasa esok jadi ha ha sahur sahur niat bangun sahur kita niat untuk apa sahur tu puasa niat itu nah itu mudah sangat dia niat ni maknanya kita satu keazaman kita nak buat puasa nak berpuasa esok nah dia padat itulah dia kata uh, bila kita bangun sahur kita niat nak puasa esok jadi nah. tapi kalau ada setengah orang yang tak tak niat anak puasa bangun sahur bangun sahur saja ya. mahu makan macam orang perempuan yang uzur tu dia bangun juga dia yang buat makanan tapi dia tak niat puasa sebab dia tak boleh puasa baik itu yang pertama niat yang kedua dipanggil imsak apa makna imsak menahan diri dari perkara yang membatalkan puasa menahan diri daripada perkara yang membatalkan puasa ha, tengok ni rukun yang pertama berniat pada malam hari berniat pada pada malam hari jadi niat kita ni dalam hadis Nabi kata Malam lam yujmi'is qabla al-fajri fala siyam lahu. Siapa so, dia tak berniat pada malam tu sebelum subuh, maka tak tak jadi dia puasa dia tu. Kena qada balik. Kena puasa juga. Orang yang terbatal puasa dia sebab tak cukup syarat tadi, tak boleh makan. Dia kena puasa. Cuba kena qada hari lain. Ha, nah, dia tak kata, oh, beres, eh? aku tak niat malam. Lepas tu, pakai. Tak jadi. Tak boleh makan. sebab makan tu, menyalahi SOP kita kena tak makan pada siang Ramadan. Tak makan pada siang siang Ramadan. Dan mudah. Ha, ada pun puasa sunat boleh. Ada pula soalan dia kata bolehkah kita niat sebulan? Ha, niat sebulan boleh. jadi dalam Pekoh mazhab Maliki, Imam Malik dia boleh niat sebulan. Mana malam pertama Ramadan kita niat ya Allah aku puasa sebulan Ramadan niat puasa bulan Ramadan. Sah bagi dia sah. Cuma kita bagi kitanya kena sunat kita kena apa ni kita mesti kena niat setiap malam. Habis, apa faedah apa? Doa du, do ajar orang niat. Niat sebulan ni faedah -apa? apa? apa faedahnya? Jawabnya faedahnya kalaulah satu malam kita was-was. Eh hey, aku semalam niat ke tak niat eh? Awak confirm tak niat malam pertama Ramadan niat sebulan? Confirm. Itu salah masalah. Terus duduk doli kan dengan was Dia was-was ni syaitan. Tapi syaitan kena ikat macam nak awak was Macam orang tanya, betul ke ustaz? Tak ada syaitan bulan Ramadan. Saya kata, kenapa? Awak tak percaya dengan hadis? Percaya. Tapi budak kena histeria atau macam mana? Ha. Soalan-soalan dia perangkat saja. Kita nak jawab boleh. letih. Histeria tu ada dalam, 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 body dia, dalam diri dia dah bukan. Kalau tak ganggu dia syaitan, body dia sendiri terganggu. Terganggu. Ana pengalaman saya duduk di Madinah ni dekat dengan Masjid Miqat. Dekat dengan Masjid Miqat tu ada satu tempat dipanggil mualish, orang tempat tempat rawatan nilah, ruqyah-ruqyah ni. Hmm. Lah, Nama Syekh Ali Musyrif. Tak tahu meninggal dah kata. Hmm. Jadi ada seorang jemaah ni mari, sakit ustaz saya nak pergi jumpa tok syekh. Dia kata boleh. Kita bawa ke kereta gitu. Ini sama. Bila mari kereta masuk ni dia susun kereta, syekh mari. Dia mari dekat kereta kita buka tingkap, dia pergi scan kat kereta ya tengok. Kalau yang ada jin bertepik. Oh, lawan selalu. Dia mari kat kereta kita senyap, tak bunyi apa. <guluh> Mau ajik sakit dia tengok ke tok syekh sini. Syekh kata di mustasfan nafsi. Oh ni tak sakit. Bukan sakit jin ni sakit jiwa dia pergi atas hospital. Itu cakap kaca apa ni cakap Makcik, makcik ni masak tak ada masalah jin, masalah jiwa. Wah, tak sah dia tak kena aku. Dia malu tak sah pula. Ha, macam-macam. Tak sah pula kena marah. Ha, jadi ini masalah histeria tu bukan masalah gangguan jin, jin tak ada pun memang dia terganggu dia. Jiwa dia sudah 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 bermasalah, sudah lemah di situ. Nasallallahu alaihi wasallam ta'ala afiyah. Kita minta Allah Taala selamatkan kita dah. Ah, ha, jadi jangan main. Maka itu itu pentingnya niat sebulan Ikut mazhab Maliki itu tapi kena mal, setiap malam kita kena niatlah. Tak boleh pakai berpada dengan yang tu tak jadilah. Kita kena niat balik setiap malam. Nak niat lati waktu mana saja tak kira. Yang penting malam. Tengah duk buka puasa ni aku puasa esok. Tengah duk tarawih ni aku puasa dah. Jadilah. Ha, yang yang kata setiap malam nawi itu sama gadi itu itu, itu itu, itu tidak syarat. It cuma format dah macam sekarang ni budak-budak duk belajar dengan IP ya ni puasa ni. Jadi ni yang dipanggil bermulanya puasa tu terbit fajar berakhir dengan terbenam matahari. Lain, mak tengok matahari yang keluar cerah. Matahari jatuh merah. Puasa ke tak? Ah ha, ni banyak kali dah kita duduk, duduk, naik atas bukit duk tunggu matahari jatuh. Tak ada kerja nak Berarti turun. Hmm. Baiklah. Rukun yang kedua, ah ha, ni yang kita nak belajar sikit. Iaitulah imsak Apa makna imsak? Imsak itu makna menahan diri Dari perkara yang membatalkan puasa Itu makna imsak Imsak makna menahan diri dari perkara yang membatalkan berpuasa Membatalkan puasa Apa dia batal puasa? Ahli pekah dia muda ya? Menahan diri dari batal puasa Apa batal puasa? Buka pula kitab Maka yang membatalkan puasa itu dalam dalam apa ni dalam kitab kita dia kata mudah ya. Tengok dalam senarai dia ni, yang pertama sekali makan. Yang kedua minum. Muntah dengan sengaja, apa nak muntah dengan sengaja? Maknanya kita korek hidung kita. Sekarang ni tak ada korek-korek dah dah. Musi ni kuat kena korek. Ha. Dia panggil PCR, PCR. Lupa dah kita. Anak-anak ingat sangat PCR ni, fobia kita dengan PCR ni, Waktu nak pergi umrah tahun lepas Allah Pobia sungguh 21 orang jemaah saya Gugur syahid PCR ha, oh, Dia panggil syahid PCR Mana? Dua epok tu Tiba-tiba keluar surat Ya Allah positif COVID Ada bek masuk dalam kapal terbang Pusing pula nak tarik balik payah Macam-macam Ada masuk dalam kapal terbang Dia panggil keluar Allahu Akbar kita kata zaman COVID ni Allah SWT tak ulang baliklah kita ni Dan Doa lah banyak-banyak Supaya tak ada lagi lah menyusahkan. Baik itu dia kata keluar darah haid dengan nifas maka itu batal puasa dia. Mengeluarkan mani, memasukkan bahan bukan makanan, eh, maaf. Kalau masuk makanan tu batal puasa. Cuma apa ni masuk makan bahan yang bukan makanan. Semua dalam usus masuk sampai ke perut batal puasa. Tapi yang, yang jadi khilaf ulamanya tentang masuk perkara-perkara yang masuk dalam dalam apa ni dalam rongga kita ni tengok ni ha, ni dia panggil rongga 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 ni berbeza ulama semasa tentang di mana ke rongga dalam Pekoh Syafi'i Pekoh mazhab Syafi'i Pekoh Fiqman Haji dalam dalam tengok tengoklah senarai tu dalam Pekoh Fiqman Haji dia kata rongga tu setiap liang yang terbuka Ah, ha, itu mana rongga rongga adalah liang yang terbuka bila sampai ke, ke mana, maksudnya air tempat yang terbuka, dilihat oleh mata. Jadi semua orang masuk dalam lubang, batal berlaku puasa. Sebab itulah kita zaman dulu ingat tak? Nak korek hidung bulan Ramadan ni tak berani, takut batal puasa. Ha, jadi dia masuk situ ya, tak masuk dalam pun. Ha, maka ulama' semasa, ni saya dah senaraikan di sini, ulama' semasa tu tuan tu, baca lah. Panjang sangat ni. di, ha, apakah yang dikatakan rongga? rongga liang yang terbuka tu apa benda? Dalam Pekon ini tadi kita sebut dah, Telinga, rongga, ido semua rongga uh, mulut rongga. Uh, tapi ulama semasa ni dia kaji-kaji, dia kata rongga itu jauh masuk ke usus besar tu barulah dia panggil rongga. Manakala kita telan benda ni, dia pergi ke usus. Itu dia panggil yang yang membatalkan puasa. Tapi kalau setakat masuk tepi-tepi ya. ah tengok ni. Ni dia ada seada dapan belah beberapa belah perkara. Perkara yang tidak membatalkan puasa mengikut kajian semasa. Ada lah ketah ni. Tengok ni. Dia kata apa ni? Allah Allah. Ubat titih mata. Titih telinga. <tuh> basuh telinga tak masuk. Ubat tablet bawah lidah bagi orang yang sakit jantung. Memasukkan ubat melalui faraj memasukkan alat perubatan contohnya itu, itu di antara tak, perkara yang tidak batal puasa panjanglah kalau kita nak baca itu tuan boleh baca dalam senarai ini ini keputusan yang dibuat oleh majma' fiqhi majlis fatwa antara tapi mungkin sebahagian daripada keputusan ini berbeza dengan keputusan negeri Malaysia maka tuan-tuan ikut yang negeri kita lah ikut yang negeri kita kalau boleh ikut kalau darurat mungkin kita perlu pada fatwa antara macam sekarang ni banyak ni apa ni orang yang dengan inhalernya dengan alat-alat uh, yang macam-macam alat sekarang ni eh? tidak batal juga perempuan yang masuk alat alat untuk nak tahan peranak Nak tahan hamil baca macam bacalah situ suntikan insulin bagi penyakit kecil manis contohnya itu dikira tidak batal yang yang apa ni yang jadi khilaf sekarang ni masalah penggunaan inhaler ni ha bagi orang yang yang asma. Jadi dulu fatwa dulu tak batal. Ya terlalu lepas saya tengok batal lah. Di sini. Jadi ada khilaf. Jadi kita masih lagi memilih pandangan yang yang mengatakan tidak batal sebab dia kata terlalu sedikit sebotol ni kita boleh seduk berapa puluh kali berapa ratus kali. Mana kalau ini masuk air ke paru-paru tu sedikit. Dengan air komo-komo kita komo lebih banyak air itu masuk dalam perut daripada air yang masuk ni. Wallahu a'lam. Wallah. Itu untuk orang darurat. Tak ada orang seduk, orang sihat, orang sihat, orang sihat, seduk. Tak seduk orang sihat, orang yang sakit je seduk ni. Ha, jadi tak berhasil. Ini bukan sedutan miny minyak wangi. Ha, jadi penggunaan. Cuma kita kena pandangan-pandangan ulama ini eh, kita ambil kira lah. Macam di tempat kita, mufti kita sini ada kata batal, ada kata tak batal. Jadi kita kena ambil kira bagi orang yang tak sakit, tak ada masalah bagi orang sakit, bagi dia bermasalah. Banyak perbincangan-perbincangan yang ada. Ha, tengok, oleh kerana tahun lepas ada COVID, ada suntikan vaksin tak vaksin. Jadi majlis fatwa juga telah bersidang suntikan vaksin COVID-19. Tidak membatalkan puasa, kalau COVID-20 hari pun sama juga. Nah, nak ya. Na'udzubillah lah, tapi dia kata, ni COVID-19. Fatwa ni, nanti COVID-21, ha, 23, eh, ha, sama lah. Yang pentingnya jenis suntikan. Mana suntikan ni tak patah. Kalau kita pergi contohnya orang ni demam pergi pergi hospital, doktor kata pak cik saya nak injek ni. Injeklah, tidak tidak patahkan puasa. Tak kata nanti aku lepas buka puasa mari injek balik. Demamlah kau itu. Lepas buka puasa nak pergi tarawih dah dia. Insya-Allah dengan kita injek tengah hari ni, malam nanti boleh pergi solat tarawih bi iznillah azza Ini, ini panggil fatwa semasa ni sangat penting. Beberapa hukum secara ringkas berkaitan dengan puasa seperti darah keluar daripada tubuh Tadi kita dah bincang senarai-senarai Termasuk juga pil Untuk nak elak daripada kedatangan haid Itu pun tidak tidak batal puasa Boleh berpuasa, boleh berpuasa. Contohnya uh, Muslimah kita ni dia tak mau kodoh puasa Dia pergi jumpa doktor Dia ambil pil Telan tak ada haid Tak ada Boleh puasa terus sampai 30 hari Sama juga dengan orang yang pergi haji Pergi umrah Haji saya tak kisah sangat sebab lama Umrah ni masalah. Kita pergi umrah 10 hari. Haid dia berapa hari? Sepuluh hari. Pergi Mekah saja. Mau gimana baru ni tak ada tak nampak. Pergi Mekah. Buat umrah? Tak. Buat umrah apa dia haid dia tak boleh buat. Ha sebab itulah bagi ana lah pakej yang terbaik bagi seorang wanita yang ada haid, pakej tarikh dia tak ada haid. Oh, saya nak ikut ustaz. Nak ikut ustaz kau ada ustaz tak ada haid. Ustaz dia pergi tarikh dia nak pergi, ya, awak ada hit, jadi awak kena ikut tarikh kita. Tapi masalahnya, tak sama pula, mau anak, anak umur satu nombor dua, akhir kali tak pergi, ya dia sorry pergi. Ha, jadi kita kena usahalah Kan? Yang penting jumpa doktor, doktor-doktor pakar ONG ni tanya khabar dia, boleh tak budak ni makan pil untuk nak supaya tahan, lewatkan hit dia supaya dia pergi boleh pergi umrah. Kalau boleh Ramadan ni boleh, boleh, boleh apa ni, boleh puasa penuh tapi saya rasa Ramadan ni tak perlulah kita ambil-ambil kacau sebab terlampir ni dia mengacau dia punya perjalanan haji dia nanti terganggu ada orang pagi keluar petang tak ada petang tak ada malam nanti ada pula ha, jadi susah jadi kita ni bila ganggu perjalanan macam parit air kalau kita ganggu dia dia pergi sebok sana sini jadi masalah ini beberapa perkara yang dia di yang di apa ni yang ditulis oleh para ulama kita tentang perkara-perkara yang membatalkan puasa dan tak batalkan puasa alhamdulillah tuan-tuan boleh baca dalam risalah yang kita beri ni subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh>